Round two, fight.
Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 4. Fight. Do it!
1. Fight. Do that. KO. Round 2. Fight. Do that. Perfect. Round 3. Fight. Do that. Do that. Do that. Do that. Do that. Do that. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Do that. Do that. KO. Round 3. Fight. Do that. KO. Round 4. Fight. KO. 話にならんな。 Round 1. Fight. Do that. Do that. Do that. Do that. Perfect. Round 2. Fight. Do that. Do that. Do that. Do that. KO. Round 3. Fight. Do that. Do that.
4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO.
4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Do it!
話にならぬ。 Round 1 Fight。 どれ？ ふっ！ ふっ！ どう？ せっ！ ふっ！ せっ！ せっ！ ふっ！ KO Round 2 Fight Do it! Go! Yeah! Go! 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 Yeah! Go! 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 Ha! Do it! KO Round 3 Fight Round 1 Fight KO Round 2 Fight KO Round 3 Fight KO Round 4 Fight KO You win. 話にならない。